Apa soalan tadi? Mana bus ke? Saya pertama kali naik atas pentas. Okey, perkenalkan diri Encik Syah. Nama saya Syam, nama glamour Era Fazira. Gambar saya sebelum saya taubat. Saya selepas saya ditinggalkan isteri, saya sedih. Tapawe lah yang bagi saya tanda pendapatan. Saya tak nak cakap banyak, tapi saya yakin semua orang boleh berjaya macam saya. Wah! Apa yang Encik Syam dapat sepanjang Encik Syam join Tapawe ini? Baiklah, saya tadi, maaf saya emosi tadi. Banyak yang saya dapat sebenarnya. Bukan saja saya dapat pendapatan, tapi daripada orang tak nak kawan saya, sekarang semua orang apply untuk jadi kawan saya. Jiran-jiran yang sombong semua jadi jiran-jiran yang ramah. Dan yang paling best, saya dapat naik kapal terbang pergi ke Paris last week. Yang lain ni tak perasaan ke? Tepuklah sikit. New director ni dari sedih dah bertukar gembira. Okay, terima kasih Encik Syam. Ya, seterusnya.